Suka saya mengingatkan atau suka saya menceritakan kepada tetamu-tetamu yang hadir pada petang yang berbahagia ini, terdapat melebihi 20 buah stall yang terdapat di bahagian luar dan juga dalam hotel. Stall-stall ini menyediakan special food ataupun special pilihan untuk sahabat-sahabat, yang mana di sebelah kiri pentas ini terdapat goreng-goreng ayam goreng lengkuas, ayam kampung goreng crispy, we do have the cheese lele, kebab lele, kita ada asam pedas omak den, kita ada kambing panggang, kita ada bubur lambuk semangkuk, all kind of the very special food untuk anda boleh dapatkan di sebelah kiri. Dan juga tidak lupa di sebelah kanan kita, we do have a mee goreng mamak, kita ada kuitiau goreng special, memang padu. Saya makan almost hari-hari, alhamdulillah, tidak pernah mengecewakan. We do have the murtabak warisan, kita ada apa tu, laksa Johor dan juga laksa Penang. We do have the cordial dan juga minuman panas untuk santapan anda, insyaAllah. Tapi kalau anda ingin makan nasi, makan nasi perlu masuk ke dalam lah. The main course terletak di bahagian dalam hotel, di bahagian lobby hotel. Nasi sama ada nasi minyak ataupun nasi biryani ataupun nasi putih dengan aneka juadah lauk. Kita masuk dalam, kita masuk dalam tengok. Kita ada daging salai masak lomak. Memang sedap itu memang. Kita ada rendang daging. Betul. Kita ada masak lemak pisang muda, macam-macam masakan kampung lah. Memang ala wala dia punya rasa. Wala kata dia orang wala. Memang terbaik. Nak cerita pun rasa lecah pun radio rasa. Kepada yang peminat-peminat pastry, cake, all kind of biscuit, terletak di bahagian dalam hotel juga. Boleh anda dapatkan di bahagian dalam hotel dengan marshmallow-nya, dengan apa, coklat leleh-nya untuk anak-anak. Popcorn-nya ada di bahagian hujung sana. Kan? Alhamdulillah. Dan anda dihiburkan oleh muzika Suri Raya Band di bahagian luar ini, dan second band sahabat kami di bahagian dalam. We do have two band performer untuk anda pada hari ini dan pada hari-hari sebelum ini pun, insyaAllah. Kita akan berhibur sebentar lagi, insyaAllah, dengan lagu-lagu pilihan. Terima kasih.